Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. Untuk video kali ni, saya nak pakai player Malaysia yang main dekat club Belgium, iaitu Lukman Hakim ni. Dia main dekat club KV Kortrijk sebagai center forward. Memang dia punya position kita tahu sebagai striker, tapi saya nak masukkan dia dekat team from zero to hero saya. Kita akan main satu game, saya akan try dia okey ke tak okey. Kita terus masuk dalam video. Let's go. Okay, sebelum masuk dalam video, saya nak bagi tahu dekat korang yang saya dah open pre-order untuk second edition jersey saya ni. Ha, yang ni versi berkola punya. Yang first edition macam saya pakai ni dah habis dah, dah tak ada jual dah. So korang boleh dapatkan yang second edition. Siapa yang belum dapat, korang boleh dapatkan yang ni. Saya open order sehingga 22 November 2022. So korang ada masa, kalau korang berminat untuk beli baju saya ni, korang boleh terus WhatsApp saya ataupun korang boleh pergi dekat IG saya, Unique Gaming. Dekat situ saya akan terangkan full detail pasal baju ni. Sebelum tu saya nak review dekat korang. Yang ni saya buat collar, dia bentuk V dekat sini. Lepas tu logo saya dekat tengah ni. Start daripada second edition ni, saya akan tukar daripada logo dia Unique Gaming pergi ke Unique Apparel bawah tu. Korang boleh nampak kalau korang dapat baju ni. Okay, dia warna dia, saya masih main dengan warna sama, merah. Lepas tu putih dengan hitam. Sebab tu memang favourite warna saya. Mungkin third edition saya akan buat warna lain pula. Okay, ni depan dia, korang nampak dia macam camo-camo sikit. Jadi saya namakan JC ni Unique Camo Reaper. Bawah dia macam ni. Sebab dia, korang tengok ni belah depan, lepas tu dia akan sambung ke belah belakang. Ni belakang dia. Nice tak nice? Alright, ini untuk second edition ni saya agak berpuas hati. Yang first edition ni okay, saya suka, tapi mungkin ada certain yang korang tak suka sebab dia tak ada collar. Kali ni saya buat bercollar untuk korang. Ramai yang komen untuk saya buat jersey bercollar, jadi saya dah tunaikan hajat korang. Saya harap korang berminat dengan jersey saya ni. Okay, lepas tu tepi dia dekat tangan ni saya ada letak Unique Gaming, tak nampak. Ni sample je sample yang saya punya. Sebab lepas ni saya akan letak Unique Gaming ni yang dekat sini. Dia kena dekat sikit. Unique Gaming ni saya akan buat warna putih, saya akan letak dekat atas sini. Dekat atas sini, oh dia nice sikit kan. Okay guys, kalau korang nak tahu lebih lanjut pasal baju ni, korang boleh terus pergi dekat IG saya, Unique Gaming. Okay, ni dia Lukman Hakim. Sebelum tu kita masukkan dia sebagai striker. Okay, semua ni kita simpan kejap. Okay, dia punya rating pergi 64. Yang ni saya tak full upgrade lagi jadi saya just main je apa adanya. So rating dia 64, tapi saya fokus dekat dia punya team playstyle. Team playstyle dia korang tengok 99. Okay, kita terus main division guna Lukman Hakim. Kita try score pakai dia. Okay, dah jumpa opponent 4 bar. Harap tak jumpa yang susah-susah. Kat sini saya dah turun balik ke Division 8. Sakit Otak FC. Nama dia Hospital Bahagia, bhai. Sakit Otak FC. Janganlah dia keluar game Okay, tengok kondisi Arif Aiman. Alamak, ke bawah pula dia. Tak apa, yang penting dia jangan merah. Merah macam Silvestri ni. Tak apa, Barrios boleh ganti tempat Silvestri. Kita masuk Tonali. Okay, Tonali tengah okay. Okay, tengok opponent. Opponent pakai 4-2-1-3. Banyak play Barca dekat sini. Keeper dia Mainan. Okay, ayuh. Okay, tapi saya beritahu awal yang siapa ni Lukman Hakim ni, finishing dia agak tak ni lah, tak padu lah. Tapi tak apa, saya try main dia sebaik mungkin. Okay, kena ni, kena bubble dia. Okay lah, terus panggil referee, Matt. Memang sakit Otak FC ni. Alright, tanduk. Barrios, serius lah macam tu boleh lepas. Mantap Kimi J. Sini Berguis Lukman Hakim. Lari depan, relax jap. Okay, Tadik ke sini. Mantap Lukman Hakim. Main 1-2. Wih, lawa passing tu. Pin sana Lukman Hakim. Lukman Hakim boleh skor. Memang kena Rudiger kalah badan, Mat. Badan Lukman Hakim tu dah lah kecil. Okay, sini Kimi J. Alright, kita cari space untuk passing ke Aiman. Aiman pula dah, Lukman Hakim. Nice blind. Sini ke sana. Saya nak standing cross tapi dia pendek sangat. Aduh. Kena tolak sikit. Masuk Aiman. Aiman pula saya panggil dia, Lukman. Okay, kena main hati-hati lah sebab dia kena tolak sikit habis. Kena tolak sikit habis. Saya try main 1-2 untuk lepaskan dia Okay, sini. Let's go Inisa. Bagi depan. Okay, Lukman Hakim.
Let's go. Alah. Comel je tanduk macam tu. Okay, GG. Tak tahulah saya boleh skor pakai dia ke tak. Oh, relax. Nak bagi depan. Messi. Okay, De Gea baling sini. Ah, nice. Teknik ancaman nama dia. Ui, apa saya passing teruk sangat ni. Okay, Nelson. Ke Tomori. Okay, kejar. Bling. Ah, dapat corner free pula dia. Okay, jangan gol corner please. Okay. Balbo dia tanduk. Gol! Dah kata dah, jangan gol corner, dia gol juga. Jawapan dia kena celebration saya. Tak apa, kita ada Luqman Hakim. Huh. Sorry bang. Saya pakai Luqman Hakim bang, bagilah saya chance untuk serang. Okay, Luqman. Standby Luqman. Okay, kau tengok badan dia kecil. Tapi tak apa. Badan kecil nak selit-selit senang. Okay, sini bagus dia. Depan. Luqman tanduk. Luqman Hakim. First goal. Tengok celebration dia. Biasa sahaja. Tapi tak apa, kita score pakai Luqman Hakim. Kita bala-bala celebration. Badan pendek tapi lompat tinggi. Mantap Luqman. Kalau boleh hat-trick lagi bagus Luqman. Eh, jangan macam tu Luqman. Tiba-tiba pula jatuh. Okay, nice. Apa tadi? Alright, bola keluar. Nice. Okay, sabar. Saya nak bagi bawah tu. Kenapa dia bagi dekat Tonali, cok? Habis. Barrios. Tanduk. Mantap. Sini, baling. Sini. Alright. Kim Min-jae, terus ke depan. Tak ada player. Ya Allah, teruknya passing. Mantap Tonali. Okay, bawa dia sini. Let's go, Luqman Hakim. Speed dari depan. Nice. Sabar. Pasti sini. Masuk dalam. Shoot! Aduh! Melalut. Shoot tu melalut. Tak apa, satu gol kita dapat daripada Luqman Hakim. Kita perlukan menang ni eh. Kita buktikan yang Malaysia boleh. Play-play Malaysia. Okay, second half dah start. Kena main slow dengan dia sebab dia pun agak slow. Saya fokus bagi dia speed je biar dia laju sikit. Oi, kurang ajar Jordi Alba. Lah, tengok. Time saya tak ada referee nak datang. Luqman. Tanduk. Oi, bola daripada ni patutnya. Bola daripada Valverde. Tapi tadi Valverde kat assist dia. Okay, corner. Tak boleh nak bagi harapan tinggi lah sebab dia pendek. Tedik, tolong. Okay, Nesta, santai. Double touch. Okay, nice. Ini bagus. Luqman Hakim. Let's go, Luqman Hakim. The celebration lagi. Walaupun celebration dia biasa, tapi badan dia kecil, boleh masuk kat mana-mana. Kau tengok CB opponent, tak nampak dia dekat mana. Mantap. Kita try hat-trick kan Luqman Hakim. Alright, nice set. Sini. Bagus, bagi sana. Okay, tadi. Terus ke depan Luqman. Luqman. Alah, salah dash lah. Tutup Blin. Tonali. Ya Allah Tonali. Buat lawak ke apa Tonali tu? Okay. Mantap. Alah, Dan Sufati dah standby dah. Nice set Kim Min-jae. Sini kita bagi hat-trick Luqman Hakim. Nice set. Passing ada. Lari depan. Okay. Nice. Berapa dia? Luqman. Eh, saya tak nak passing tu. Okay, nice. Dapat juga. Luqman. Aduh, Luqman. Santai. Pergi balik tengah Luqman. Agak sangkut-sangkut. Alah, saya tak suka dah bila dah datang macam ni. Sini. Mana Luqman? Badan kecil. Alah, dapat save. Saya ingat gol dah tu. Badan dia kecil, geng. Korang nampak? Senang je terlepas. Tapi korang kena main slow dengan dia. Okay, corner saya tak tahulah. Siapa nak tanduk lah. Valverde. Mantap lah. Okay lah, kita skip. Sebab bukan Luqman Hakim yang score, kita skip. Kalau dia score, baru kita celebration. Okay, 3-1. Kita kejar, slow-slow kita kejar. Sini. Alright. Luqman Hakim, hat-trick tolonglah. Ya Allah. Tula dia letak kaki. Sini. Iniesta, double touch. Nice. Okay, Luqman Hakim. Bagi tepi sana. Luqman Hakim, lari depan. Okay, ambil bola tu. Pusing. Hat-trick. Ambil.
Ya Allah, tak dapat. Okey, kena Tonali. Santai. Iniesta. Ambil lagi. Nice. Ini tadi. Okey, nice. Blin. Lukman. Standby Lukman. Tanduk. Ada Sule tu berdiri je. Dia tak payah nak lompat ke apa. Letak badan je. Memang tak lepas lah Lukman. Okey, sini Lukman. Pusing. Korang tengoklah. Kena sikit. Kena sikit terus jatuh badan dia. Oi, defend cok. Dia nak turun depan. Dagak dah. Pergi sini. Alright. Minit 85. Saya nak hat-trick, tolonglah. Lukman, lagi sekali Lukman. Ah, macam tu lah. Lari depan dia. Jangan duduk belakang dia. Ni boleh ke tak ni hat-trick sebelum habis ni? Okay, kita main passing. Short corner. Siapa datang tu? Siapa? Oh, Lukman Hakim datang. Ya Allah. Tak apa, dia dah dua gol lah. Dia dah malam main dah ni. Dia dah dua kali celebration. Okay, tahan bola. Relax. Mantap Kim Min Jae. Boleh passing. Offside. Nice. Sikit ke tak sikit ke, masih offside eh. Alright. Okay, bagus. Sini Lukman Hakim. Let's go. Badan kecil. Alah. Depan sangat dia lari. Okay, menang 3-1. 2 gol Lukman Hakim, 1 gol tanduk, free gol daripada Valverde. Terus man of the match. Ni ke dia? Itu ke dia? Selalu man of the match dia akan tunjuk player tu tau. Alah, habis dah. Kita tengok balik gol dia eh. Kau nampak badan dia kecil. Tengok man of the match dia. Man of the match. Tengok player Malaysia dengan full Europe, dia dapat man of the match. Mantap. Tengok gol-gol daripada Lukman Hakim. Okay, ni Lukman Hakim score. Ni yang tanduk. Badan kecil dia lompat. Tapi Rudiger dia tak nak lompat. Dia ingat tak ada badan boleh lepas lah tu. Mantap lah Lukman. Oh, memang dia tadi. Muka dia. Okay, ni Iniesta memang style. Double touch tu. Korang tengok dia masuk tengah. Ah, nampak? Gol yang kedua dia. Tapi hampir terjatuh tu. Kena tolak dengan Rudiger, tak silap. Ah, lari. Patah balik sini. Sula dia tak perasan. Ha, nasib baik skor. Nombor 99 terus dia pakai. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye bye.